Alah. Okay. okay, so boleh nampak eh? Okay, alright. So uh, inilah di sini uh, kita pada hari ini adalah sesi taklimat untuk URC Malaysia 2021. Okay, so sebelum saya pergi dengan lebih lanjut, saya nak ucapkan terima kasih kepada semua kerana sudi menghadirkan diri pada hari inilah Uh, yeah. untuk untuk spend time dan fahamkan apa itu URC. So jika ada sebarang pertanyaan uh, ketika sesi webinar berlangsung, mohon untuk uh, apa catat dahulu ataupun masukkan di dalam bahagian chat. Jika uh, soalan itu boleh dibantu oleh rakan-rakan saya yang berada di dalam sesi taklimat ni, mereka akan jawablah. Jika tidak nanti saya akan kumpul dan saya akan jawab di akhir uh, taklimat nanti. Okay, so jom kita mulakan. Alright, so sebersedikit uh, berkenaan dengan uh, URC lah untuk semua tahu lah back, background URC Okay, so URC Malaysia uh, punya back, background Asalnya URC ini, uh, di Malaysia saja kita panggil URC Nama panjang dia adalah seperti yang logo di atas ini. Okay, cikgu-cikgu semua, uh, Tuan-tuan semua boleh nampak Nama dia adalah Universal Robotic Challenge Okay, URC adalah stand for your Universal Robotic Challenge cuma dia dekat Malaysia kita nak pendekkan dia jadi kita sebut URC Malaysia lah every time kita sebut URC Malaysia maksudnya yang ini adalah peringkat di uh, di negara Malaysia sahaja di Malaysia sahaja so URC ni originally daripada Jepun okey asalnya daripada Jepun uh, dan dia bermula secara tahunan bermula daripada tahun 2017 yang mana pertandingan URC ini diadakan khas untuk pengguna dan pelajar yang menggunakan uh, robot artek Robo. Okey, so uh, sampailah tahun 2021 dan lebih daripada 10 negara lah yang menyertai pertandingan URC Japan. URC Japan ni kita panggil untuk peringkat antarabangsa lah. Nanti saya akan terangkan apa kaitan dia URC Malaysia dengan URC Japan. Okey. So, uh, di mana bermulanya URC Malaysia? Okey. URC Malaysia bermula pada tahun 2019 yang mana itu kali pertama dijalankan dekat Malaysia dan kita berkolaborasi dengan IPG okay, teknik nilailah nilai lah okay, ah, yang kita adakan secara fizikal dekat sana menggunakan Artek Robo dan pada tahun tersebut lebih daripada uh, berapa ni <laughs> lebih daripada 30 buah kumpulan yang menyertai okey 30 buah kumpulan dalam mana mereka dapat terlibat dengan pelibatan melalui robot for school program robot for school lah yang itu satu inisiatif program yang memberikan robot set percuma kepada pihak sekolah mestilah dengan ada syarat-syarat tertentu lah okey so dengan adanya set tu mereka berjaya membawa uh, sekolah membawa pelajar untuk masuk dan mewakili sekolah masing-masing untuk pertandingan robotik Okay, so beralih pula pada tahun seterusnya. Okay, ikutkan pada tahun 2020, kita memang bercadang nak bawa sehingga peringkat antarabangsa. Tapi semua pun sedia maklum, pertandingan uh, pada tahun lepas semua uh, kita ya, dengan... Kita... Situasi COVID kan sekolah kena tutup semua dan semuanya terpaksa ditukar kepada online. Okey, jadi tahun 2020 pun Malaysia hanya dapat uh, menjalankan pertandingan di peringkat uh, Malaysia sahaja. Dan pada 2020 semua pertandingan dijalankan secara atas talian. Jadi kita tak dapat lagi dah nak jalankan secara fizikal macam tahun 2019. Selain daripada itu, apa yang unik pada dua, uh, URC Malaysia 2020? Okay. Uh, kita ada perkenalkan satu kategori baru iaitu Robotic Game Challenge. Okay. Robotic Game Challenge yang merupakan satu kategori yang uh, kategori uh, robotik lah, kategori pertandingan robot yang dipertandingkan tanpa menggunakan set robot. Uh, so Robotic Game Challenge. Dan satu lagi uh, kategori adalah Idea Challenge kategori iaitu pertandingan kategori pertandingan yang menggunakan set robot atau robot secara fizikal. Okay. Jadi ini adalah serba sedikit pelanggan latar belakang URC Malaysia. Jadi siapa yang menyertai pada tahun ni 2021 dan bakal menyertai pada tahun ini, ini merupakan tahun ketiga lah sebab saya pasti ramai lagi yang tak tahu, tak pernah dengar berkenaan URC. Tambah pula macam tahun lepas pun walaupun kita memang ada buat hebahan di sekolah-sekolah tapi kita faham sebab sekolah semua banyak yang tutup. Jadi, yang tak dapat nak sertai lah. Okay, so kita pergi kepada tahun ini iaitu URC Malaysia 2021. Okay, sama seperti tahun lepas, tahun ini kita ada kita buka dua kategori lah. Okay, kategori yang pertama iaitu Ideal Challenge Kategori. Okay, Ideal Challenge iaitu, uh, Kategori iaitu kategori yang melibatkan penggunaan artek Robo dan tema pada tahun ini untuk ideal challenge kategori adalah uh, Berkenaan dengan countermeasure for infectious disease so apa yang perlu dilakukan untuk membah membahas membentres <laughs> uh, uh, untuk mengelakkan daripada jangkitan lah uh, so dia orang kena buat projek menggunakan robot arte itu dan satu lagi kategori yang ramai sangat yang, yang berminat dan uh, ramai sangat yang menyertai adalah Robotik Game Challenge kategori. Uh, pada tahun lepas memang kategori ini dapat sambutan lah. Kenapa? Sebab dia tak memerlukan peserta untuk membeli robot set. Tapi dalam masa yang sama masih dapat pengalaman dan juga ilmu bagaimana untuk belajar robotik. pengaturcaraan robotik. Dan kita punya tema pada tahun ini adalah kan tentang infectious disease response team. Macam tahun lepas kita punya tema adalah road safety. Tahun ni adalah infectious disease response team. So elemen-elemen uh, yang di, dibawa adalah berkenaan dengan infectious disease lah. So macam mana kita nak elakkan daripada infectious disease. Okay. So untuk sesi kali ni talimat hari ni saya boleh kata saya bahagikan kepada dua bahagian okey saya akan bermula saya akan mula terangkan berkenaan dengan kategori robotic game challenge dahulu okey selepas itu baru saya akan terangkan berkenaan dengan kategori idea challenge Okay, idea challenge kategori. Okay, so bermaksud bahagian yang pertama berkenaan robotik game challenge. Jika cikgu-cikgu ataupun tuan-puan semua menyertai bahagian robotik game challenge, selepas selesai tiada masalah kalau nak tinggalkan lah taklimat ni. So sebab lepas tu kita akan cover pula tentang idea challenge. Tapi kalau nak tunggu sampai akhir taklimat pun tak ada masalah. Sangat digalakkan, sangat disarankan kerana kita akan ada Q&A di akhir taklimat. Okay. So, jom kita teruskan. So, robotik game challenge, kita uh, buka uh, kategori ni untuk uh, dua bahagian lah iaitu senior dan juga junior. Senior berumur daripada 13 hingga 16 tahun okay, yeah, dan junior berumur daripada 9 hingga 12 tahun. Okay. Kenapa umur ni? Kenapa tak sampai SPM? Kenapa tak sampai Form 6? kerana kita apa yang kita tetapkan ni adalah mengikut kriteria yang ditetapkan oleh uh, oleh Jepun sendirilah Artek Jepun lah okey Artek Jepun yang yang mengelola untuk peringkat antarabangsa jadi kalau kita nak make sure wakil dari Malaysia dapat pergi mewakili Malaysia ke Jepun so kena ikut umur yang ditetapkan lah okey So untuk Robotik Game Challenge macam yang saya dah terangkan tadi requirement dia adalah menggunakan laptop ataupun komputer. Okay laptop ataupun komputer. Tahun lepas lagi sampai tahun ni lah kita setiap kali kita terangkan untuk pertandingan ini hanya penggunaan laptop dan desktop tak boleh guna smartphone. Kenapa? sebab kita punya aplikasi kita punya uh, go take up dia tak support dekat smartphone macam mana canggih pun smartphone tu tak boleh saya minta maaf kena pakai laptop eh make sure ada laptop tapi kalau ada laptop sahaja tak boleh juga kena pastikan ada stable internet connection lah capaian internet yang stabil sebab untuk belajar untuk melakukan simulasi robotik menggunakan GoTekup memerlukan penggunaan internet Okay, so tema tadi kita ulang balik adalah berkenaan dengan infectious disease response team. Jangan risau, tak perlu hafal apa-apa. Maksud saya tak perlu hafal apa maksud infectious disease response team. Apa definisi ni? Tak, tak perlu hafal. Cuma peserta kena faham konsep macam mana nak mengatur cara menggunakan konsep RTEC Robo untuk menggerakkan RTEC Robo. Saya akan ulang banyak kali RTEC Robo, programming RTEC Robo, pengaturcaraan RTEC Robo, kenapa? kerana ini bukan pertandingan scratch. Ini adalah pertandingan robotik game challenge yang memerlukan peserta untuk mengatur cara atau memprogram robot Artek Robo. Jadi rules ataupun dia punya peraturan untuk memprogram itu adalah mengikut macam mana Artek Robo seharusnya bergerak. Yang mana kita akan ajarlah. Okey. Ah, So untuk uh, kategori ini, yuran dia adalah RM50 untuk setiap penyertaan. Okay, bagi setiap penyertaan RM50 dan dari RM50 itu setiap peserta yang mendaftar akan diberikan satu akses individu okay, untuk, akses, uh, untuk memasuki go take up Okey, masing-masing setiap peserta akan ada akses dan password mereka yang tersendiri. Okey, kita kita tak ada bagi sharing-sharing, kongsi-kongsi. Tak boleh pun nak kongsi sebab uh, untuk untuk tahun kita memang dah set uh, apa uh, satu account hanya boleh diakses oleh satu orang dalam satu masa yang sama. So tak boleh ada dua orang akses satu account. So kalau ada seorang dah masuk, the second person nak masuk tak boleh eh. Okey, saya ulang eh, account ni tak boleh dikongsi. Okey, hanya uh, diberikan kepada individu yang mendaftar sahaja. Dan di dalam akaun ini kita akan berikan 10 uh, lesen pembelajaran, okey, untuk belajar, untuk belajar secara kendiri bagaimana untuk memprogram robot Artek Robo ini. Uh, awak uh, peserta akan ada masa daripada hari pendaftaran Lepas dah daftar tu dalam tempoh 24 jam kita akan bagi ID dan password. Uh, so lepas tu Uh, akan ada masa lah nanti saya akan uh, apa kongsikan dia punya garis masa dia. Okay. So itu adalah apa yang akan diperolehi dalam, dalam uh, daripada yuran RM50. Kita ada ada baju, baju official URC tapi untuk kategori robotic game challenge baju tu kalau nak boleh belilah add on tapi tidak diwajibkan. Uh, harga dia RM30 sahajalah. Ah uh, cantik kalau merah. Tahun ni tema kita kalau merah. Okey. So, Okay, so ini adalah uh, tarikh penting. Okay, kenapa webinar ni dijalankan? Okay, kalau untuk cikgu-cikgu yang dapat surat hebahan daripada uh, JPN, okay, surat uh, dalam kita punya kertas kerja, uh, ini adalah uh, apa penekanan lah tentang perubahan tarikh. Okay, perubahan tarikh. Okey, pada asalnya, okey ni tak semua untuk elite eh untuk berkenaan dengan tarikh ni. Okey, pada asalnya tarikh pendaftaran untuk kedua-dua kategori, yang ini saya fokus dulu kepada Robotic Game Challenge ya. Eh? Okey, yang ini saya fokus dulu kepada tarikh penting Robotic Game Challenge. Okey, pada asalnya tarikh pendaftaran, okey, kita buka daripada 20 April sehingga 30 Mei sahaja. Okey 20 April hingga 30 Mei je. Yang hantar ketika itu kita tak kita tak sangkalah dengan adanya PKP yang PKP yang akan bersambung dan sekolah yang ditutup balik semula aa, semua ni kita tak tak jangka. Sebab kenapa kita mengambil kira aa, apa apa yang terjadi ni dan kenapa kita lanjutkan tempoh pendaftaran sehingga 15 Jun sebab kita faham kebanyakan aa, pelajar yang nak masuk ni mengharapkan fasiliti di sekolah Okey kalau tak dapat di sekolah pun mungkin dia dia boleh ada masa yang banyak untuk merancang lah. Okey, jadi ya, kita lanjutkan pendaftaran ni sehingga 15 Jun. Okey, informasi ini kami akan mula update dekat website uh, kami page URC Malaysia. Okey, bermula 21 Mei lah esok uh, esok 12 by uh, 12 tengah malam hari ini kita dah update semua informasi ni nanti boleh tengok semula. Okey. So untuk access GoTekap pada asalnya kita akan bagi bermula pada 21 Mei 2021 melalui email Tapi setelah ah uh, dia berbincang, kita akan mula bagi access GoTekap kepada semua yang mendaftar bermula pada 1 Jun. Bermula pada 1 Jun. Okey. So meminta minta fokus pada bahagian bawah jelah sebenarnya itu yang tarikh penting dia. Ah uh, atas tu kita dah tak tengok dah sebab kita dah ubah eh. Okey. So untuk tempoh So pembelajaran secara kendiri iaitu 10 uh, lesson yang saya masukkan tadi okey kalau daftar awal maksudnya lagi awal lah uh, kalau, maksud saya daftar awal katakan daftar pada 30 Mei daftar 30 Mei 1 Jun terus dapat akses so boleh terus berlatih sehingga 15 Julai anda kata nak tunggu sampai pendaftaran berakhir 15 Jun 15 Jun baru daftar okey 16 Jun lah baru dapat akses dan barulah boleh mula belajar. So kalau rasa nak, nak belajar dalam tempoh yang lama so daftarlah awal sebelum 1 Jun supaya mula 1 Jun dah dapat terus berlatih sehingga 15 Jun lah. Okey. So untuk tarikh pertandingan pula. Okey tarikhnya diubah kepada daripada bulan Julai. Okey pada bulan Julai hari Sabtu dan hari Ahad. Okey hari Sabtu dan hari Ahad. Okey. Ah hari Sabtu dan hari Ahad iaitu pada 17 dan 18 Julai. Ah um, maafkan saya yang bawah tu ter, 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 termasuk sekali. 26 Jun 30 Jun tu adalah tarikh tarikh yang telah uh, tarikh yang telah diubah eh. Okey, tarikh competition adalah pada 17 hingga 16 Julai. Okey. So, ah uh, kenapa dekat sini kat hujung tu ada bahagian international? Sebab wakil okey pemenang uh, peserta yang berjaya uh, mendapat tempat lah Okey, satu, dua, tiga. Okey, kita akan bawa dia untuk mewakili Malaysia ke peringkat antarabangsa. Aa, nanti akan ada yang tanya, kenapa tak bawa aja semua kan? Semua bertani online. Okey, untuk membawa ke peringkat internasional tu, dia punya autoriti kuasa dia bukan di pihak kami lah. Sebab yang yang mengelola untuk peringkat antarabangsa adalah pihak Jepun sendiri atau Jepun so itu adalah requirement yang ditetapkan so hanya pemenang di peringkat Malaysia sahaja peringkat negara sahaja boleh pergi ke peringkat antarabangsa so dah berlawan dengan negara-negara yang lainlah itu adalah pada 18 September ini adalah dia punya garis masa eh garis masa untuk robotic game challenge jangan risau webinar ni kita record Nanti kita akan masukkan juga dekat dalam YouTube So mungkin kalau terlepas pandang ke apa boleh uh, refer balik dekat YouTube Dan dalam masa yang sama Informasi ni kita ada masukkan dalam website kita Okay, so Jom saya uh, share sikit Okay gambaran Okay gambaran Go Take Up pada hari ini Okay pada hari ini, pada tahun ini uh, So saya rasa ramai juga yang dah, dah, dah tengok Okay ini adalah uh, orang kata kita bagi tengok sikit lah uh, Apa benda Nanti saya akan explain dengan lebih lanjut eh. Ha so ini adalah hasil pergerakan robot setelah robot diprogram. Ha tapi robot tu perlu diprogram dululah ada cara dia lah untuk program dia yang mana kita akan tunjuk macam mana dia berfungsi sekejap lagi eh. Hmm. Okay so kita ada bahagian account dia, dia boleh pilih avatar, yang ni dia boleh tukar bahasa untuk tahun ni kita ada, uh, kita buka untuk bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris. Kenapa ada bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris? Sebab go take up ni untuk makluman semua, ini adalah produk, local produk. Uh, siapa yang menghasilkan itu adalah uh, apa uh, anak kandung take up anak kandung anak kandung yang dilahirkan oleh take up kami yang yang hasilkan so ini adalah uh, Malaysia punyalah Malaysia punya produk okey so dekat sini saya akan terangkan dengan lebih lanjut okey berkenaan apa perbezaannya okey sebab ada yang dah menyertai uh, URC pada tahun lepas Okay, so ada juga yang bertanya, apa beza dia? Adakah dia sama seperti tahun lepas? Ataupun uh, adakah dia berbeza? So kat sini saya akan tunjukkan apa perbezaan dia, yang mana apa upgrade yang kita dah lakukan berdasarkan feedback daripada peserta-peserta uh, tahun lepas lah. Okay, so yang ni saya akan tunjukkan dulu. Okay, di sebelah kiri, kiri. Di sebelah kiri, ah, di sebelah kiri ya, eh. di bahagian sebelah kiri adalah Uh, go take up yang digunakan pada uh, ketika URC Malaysia 2020. 20 uh, kita pagi dia go take up uh, uh, 1.0, okay. So kalau tengok dekat sini, okay, okay dia punya look and feel dia sama macam dekat uh, menggunakan scratch. Cara pergerakan dia hanya dengan menekan forward sahaja dia akan bergerak. Okay, saya akan tunjuk. Okay, ini. Dan tutorial dia agak ringkas lah. Ha, tutorial dia agak ringkas. Jadi uh, kebanyakan ada beberapa peserta ada ada kesukaran sikitlah lah nak faham. So itu yang kita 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 lakukan YouTube lah dekat sini. So, eh, okay. So, yang macam tahun lepas hanya dengan meletakkan Okay, ini dia punya misi ya. Okay, Okey, dengan hanya meletakkan ini satu blok ini, robot tu robot tu boleh bergerak ke hadapan dan menyelesaikan misi asaslah misi yang pertama iaitu pembelajaran untuk bergerak ke hadapan. Okey, sekarang saya akan tunjukkan pula apa dia Go Take Up 2.0 yang akan digunakan untuk URC Malaysia 2021. Okey. Okay. So kalau saya tunjuk dekat sini. okey. Ini, ini sebuah apa untuk permulaan waktu pembelajaran kita akan ceritalah. Aa, kita akan cerita bagaimana aa, cerita dan aa, terangkan bagaimana nak menggunakan dia blok apa yang diorang kena ambil macam dekat sini kita gunakan bahasa Inggeris. Aa, dekat sini dia ada bagi tahu always make sure to start your program with the above block. Please click and drag. Okay please click and drag maksudnya dia kena tarik lah blog yang ditunjukkan tu kita ada dalam bahasa Malaysia berbeza dengan yang ini kita memang ada explain satu-satu macam mana nak letak speed macam mana nak letak arah Okey, yang ini betul-betul kenapa kena ada speed, kenapa kena letak arah sebab lagi sekali saya nak terangkan programming kali ini adalah mengikut pengaturcaraan menggunakan Artec Robo yang sebenar Okey, jadi sebab tu dia ada semua ni. Nampak tak beza di kiri dan di kanan? Kiri dan di kanan. Di bahagian kiri hanya memerlukan satu blok, tapi di bahagian kanan dia memerlukan beberapa blok. Jangan risau, ia tak bermaksud ianya susah. Sebab kita ajar, kita ada bagi masa untuk belajar, masa yang lama untuk belajar 10 Uh, lesson yang mana 10 lesson tu akan diguna pakai ketika hari pertandingan. Jadi kalau dah faham konsep dalam 10 lesson tu takkan ada masalah. InsyaAllah tak ada masalah. Ha, so ini beza dia. Okay. So untuk menjawab pertanyaan peserta-peserta tahun lepas, okay, inilah dia jawapan dia. Dia sangat berbeza, okay, sangat fresh, looks dia pun lain. Dia punya features pun lain, banyak dah kita dah upgrade. Terima kasih sangat-sangat kepada peserta tahun lepas yang banyak bagi feedback kepada kita, so dari situ kita improve. Uh, okay. So tak apa, yang ni saya tunjuk dulu so nak bagi gambaran sebab saya saya uh, sebab saya dah mendapat feedback ramai yang kata apa yang ini macam main game je. Kita memang sebut robotic game challenge sebab kita nak lagi dia nampak menarik dan yang ni lagi interaktif lah. Tapi apa yang kita bawakan dia bukan sekadar hanya tekan key keypad, keyboard, dan dia akan bergerak, tidak. Ini melibatkan konsep pengatur caraan eh. Okay, so inilah kita fokus kepada konsep pengatur caraan, ini yang lebih besar lah. Macam saya tunjuk yang ini, nanti boleh experience kalau nak tengok, kalau tak yakin lagi nak daftar, tak yakin lagi nak daftar Rasa nak tengok uh, Overall uh, level tu macam mana Boleh pergi kepada kita punya YouTube Okay dan cari ni Ada nama dia ni Go take up 2.0 Tutorial level 1 yang ini yang kita akan gunakan untuk uh, bagi kepada peserta URC boleh tengok the whole tutorial macam mana dia punya looks, macam mana dia punya feel dan boleh, boleh tengoklah sama ada boleh faham ataupun tidak kita punya tutorial ni. Sebab pembelajaran tu kita tak ada buat bengkel khas dengan semua peserta tapi ianya adalah self-learning, belajar secara kendiri mengikut masa masing-masing lah janji ada komputer dan internet. Okay, so ini yang saya kata self learning period bermula daripada 1 Jun sehingga uh, 15 Julai, dia tinggal 15. Okay, dan untuk uh, peserta URC, sebarang komunikasi uh, sebarang komunikasi rasmi akan dilakukan menggunakan email address. Okay, email address sahaja. So apa-apa update yang penting kita akan melalui menghantar melalui email. Eh. Okay, sebab kita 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 nak make sure banyak benda yang kita nak bagi nanti kita nak kena share ID, nak bagi access, kita nak bagi rules and regulation semua melalui email lah mudah supaya tak ada yang terlepas pandang. Pastikan ketika mendaftar email yang dimasukkan adalah betul email pelajar jika ada guru pengiring masukkan email guru pengiring supaya guru pengiring pun dapat update. Kalau tak masukkan email guru pengiring, masukkan email ibu bapa, maksudnya guru-guru tak dapat update. So dia kena pilih sama ada mendaftar di bawah ibu bapa ataupun mendaftar di bawah guru. Okay, itu beza dia. Kalau ibu bapa letak email ibu bapa, maksudnya ibu bapa yang akan dapat update bersama dengan peserta lah. Kalau guru nak monitor, guru letak email guru, so guru pun akan dapat update setiap kali peserta dapat update. Okay. So untuk rules and regulation berkenaan dengan lebih detail apa apa kita punya gameplay apa apa item yang kita masukkan dekat dalam tu semua hanya akan diberikan kepada uh, peserta bermula pada 1 Jun lah uh, sekali dengan ID bila kita bagi ID dengan password kita akan bagi uh, terus uh, rules and regulation maafkan saya untuk typo tu Okay, uh, so itu itu yang kita akan bagi Okay, so untuk language, language macam tadi yang saya uh, saya bagi tahu, language go take Okay, kita kita Jepang kita ada dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris. Okay, dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris. Eh? Okay, so boleh pilih bahasa lah. Cuma rules and regulation kita semua dalam bahasa Inggeris lah. Mohon translate sendiri kalau nak bahasa Malaysia. Okay, so inilah uh, ini gambaran kalau ada 10 lesson yang Pelajar akan dapat dan berlatih nanti dia akan nampak banyak tab macam ni lah. Dia orang kena buat satu persatu untuk belajar uh, untuk belajar dan fahamkan. Sebab walaupun yang kalau jika ada yang masuk dalam pertandingan ni ada, ada asas robotik, uh, saya mohon untuk uh, peserta belajar juga untuk go through sebab uh, lain robot lain cara dia. Uh, memang konsep tu nak bergerak semua kena letak power, kena letak direction semua. Tapi cara dia mungkin mungkin berbeza. Uh, Rego ada cara dia, Rero ada cara dia, Artek Robo pun ada cara dia sendiri. Dan kalau peserta yang masuk adalah peserta yang baru yang tiada asas robot pun jangan risau, tak ada masalah sebab lesson yang kita bagi memang purpose dia untuk belajar, semua orang akan belajar. Okay, so belajar kalau ada masalah, kita ada technical team yang akan support, yang akan assist kalau ada sebarang sebarang masalah. So jangan risau, yang ini memang semua orang boleh belajar asalkan ada desktop dan uh, atau laptop dan juga internet ah. Okey. Alright. So, ini adalah penerangan berkenaan dengan hari pertandingan. Okey, berkenaan dengan hari pertandingan iaitu pada 17 dan 18 Julai. Okey, ni hari pertandingan. Tadi kita dah tengok uh, flow daripada daftar, bila dah daftar bermula 1 Julai kita akan bagi assess dan rules and regulation lepas tu ada learning period. So sekarang kita sampai kepada hari pertandingan. Apa yang akan berlaku? Okay. First, pada hari pertandingan, uh, apa kita akan menghantar email kepada semua peserta dua jam sebelum pertandingan bermula. Okey, uh, dia adalah overall map, overall map sahaja. Okey, Kita tak letaklah item-item tu dekat mana. So, terpulang untuk peserta nak print out boleh, tak nak print out pun tak ada masalah lah. Tapi kita memang akan hantar. Okay, so untuk hari pertandingan kita akan ada dua round. Okay, dua round tu apa maksud dia? Bermula dengan preliminary round. Okay, kita kat sini kita akan ada saringan lah dari ramai-ramai yang masuk tu. Semua akan bermula pada pukul 9 hingga pukul 10. Masih lagi satu jam. Okay, satu jam. Dan ada mission instruction semua kita akan uh, bagi dekat dalam go take up. Okay, dalam go take up tu kita akan highlight balik apa yang kita bagi tahu dalam rules and regulation. Kita akan masukkan semula dalam go take up dan misi akan berakhir pada pukul 10. Ha, saya minta maaf pada orang cuting skrin saya. <laughs> okay. Okay. Alright. So, uh, okay kita kat mana tadi? Okay. Uh, so, maksudnya semua orang akan bermula uh, tepat pada pukul 9 hingga pukul 10. Untuk tahun ni saya sarankan untuk semua tolong uh, pastikan uh, apa kosongkanlah jadual untuk satu hari. Okey, sebab jangan tengok bila satu jam je uh, Bila satu jam je maksudnya petang tu dah ada ready untuk buat benda-benda lain So saya sarankan untuk kosongkan jadual untuk satu hari Kenapa ada kata ada masalah teknikal ke apa So kita kita boleh boleh minta untuk cover lah Okey, so Okey, tolong <laughs> Okey, so kita dah apabila berakhir dengan preliminary round, kita minta untuk semua peserta tolong uh, apa uh, tolong elak dengan email masing-masing lah, okay. So pada uh, kita akan buat announcement daripada semua peserta yang menyertai preliminary round, kita akan buat announcement untuk mencari untuk membawa 50 orang 5 orang 50 orang peserta dengan markah tertinggi untuk masuk ke peringkat akhir okey final round yang akan diadakan pada hari yang sama okey so 50 orang peserta yang layak kita akan membuat announcement pada pukul 1 kita akan uh, buat dua cara. Satu kita akan letak senarai lima puluh peserta itu di website kami pada pukul satu. Website kami eh. Website uh, kami tak letak dekat Facebook. Letak dekat website. Okey lima puluh orang peserta. Dan satu lagi kami akan hantar email rasmi kepada lima puluh orang peserta tersebut untuk memaklumkan bahawa mereka layak ke peringkat akhir. So ada dua cara sama ada tengok pada website kami pukul 1 ataupun buka email dan pastikan ada email lah kalau ada email maksudnya layak ke peringkat akhir okey so kita akan buat dua cara ini so hanya peserta 50% peserta yang layak untuk masuk ke peringkat akhir sahaja akan dapat akses untuk final round kenapa saya cakap macam tu andai kata peserta A dapat peserta B tak dapat mara ke peringkat akhir peserta A dan B tunggu untuk buku 3 Okey, buku tiga dengan harapan peserta B ni dengan harapan dia pun dapat masuk juga. Manalah tahu ada kesilapan teknikal ataupun apa eh. Tapi aa, jangan risau, hanya peserta A e saja yang boleh tekan tab untuk masuk ke final round nanti peringkat akhir. Peserta B yang memang sememangnya tak tak tak, tak tersenarai untuk uh, 50 peserta akhir, dia tak akan dapat tekan dan takkan dapat melakukan tugasan akhir. So hanya 50 peserta yang layak saja akan dapat buat tugasan akhir lah yang mana tugasan itu kita akan peringkat akhir kita akan jalankan bermula pukul tiga. Tiga petang eh. Tiga hingga empat petang. Okey untuk tahun ni pemenang untuk peringkat Robotik Game Challenge akan dibawa untuk bertanding ke peringkat antarabangsa URC Malaysia Japan. Okey dan bertanding dengan peserta dari negara-negara lain lah. Jadi So uh, kita kita ada bawa uh, apa kategori ini dan pertandingan ini sehingga ke peringkat antarabangsa. Okay, so kita teruskan. Okay, so basically berkenaan dengan robotik game challenge, Itulah informasi serba, serba sikit informasi ataupun proses flow yang kita uh, kita akan jalankan dan yang ini minta untuk semua cikgu-cikgu ibu apa untuk note, kita ada juga letak dekat website kita untuk sebarang informasi mohon untuk rujuk kepada person in charge yang kami dah tetapkan eh mengikut negeri masing-masing. Okey macam ah uh, ni uh, negeri Johor, Melaka, Kedah, Perlis, Selangor dengan saya dan kita ada rakan saya Azrai, uh, Terengganu, Kelantan, Pahang, Perak, Negeri Sembilan dan kita ada Rina untuk Penang, Sabah, Sarawak, KL, uh, KL, uh, Putrajaya, Labuan, KL semua dengan dia. So kalau katakan tak dapat uh, tak ambil nombor dia kat sini jangan risau, Dekat website kita ada. Website kita apa? Website kita adalah www techup.com.my techup.com.my eh bukan techup eh techup.com.my bila dah buka website tu boleh cari tab dekat bahagian atas kanan URC Malaysia dekat situ semua ada informasi berkenaan URC Malaysia okey ha so ini adalah informasi berkenaan dengan kategori robotik game challenge ha okey So uh, apa saya, lupa nak maklumkan untuk robotic game challenge tiada uh, apa kuota lah yang kita tetapkan uh, untuk penyertaan daripada setiap sekolah. Uh, jadi selagi mana kita uh, apa buka pendaftaran tu tak ada masalah lah boleh daftar. okey Okay. So sekarang kita nak beralih kepada okay fasa yang kedua okay semua uh, apa uh, state bukan apa benda tadi kan cakap. Okey, uh, apa Uh, tadi uh, fasa satu adalah berkenaan dengan robotik game challenge. Ini adalah uh, bahagian dua lah. Uh, bahagian satu dan bahagian dua. Bahagian dua adalah berkenaan dengan idea challenge kategori. Okay, idea challenge kategori adalah Uh, apa kategori yang memerlukan untuk penggunaan Artek Robo. Okey, penggunaan Artek Robo. Dia sangat berbeza dengan kategori Robotic Game Challenge sebab Robotic Game Challenge hanya memfokuskan kepada konsep pengaturcaraan dan robot yang ada pun adalah berdasarkan simulasi. Okey, tapi idea challenge adalah kategori yang menggunakan fizikal artek robot itu sendiri yang memerlukan peserta untuk membina Uh, sebelum dia bini dia kena buat dululah dia kena buat research dia kena buat projek nak fikir apa yang dia nak buat bina robot tu program dan make sure misi tu diselesaikan so dia lebih lagi tugasan dia Okey, So macam yang saya maklumkan tadi, andai kata ada cikgu-cikgu yang hanya nak dengar untuk robotik game challenge kalau rasa uh, tak, tak, tak nak tunggu, tak ada masalah. Tapi kalau kalau rasa nak tunggu sampai Q&A sehingga akhir, boleh tunggu. Eh. Sebab sekarang ni saya akan fokus untuk terangkan berkenaan dengan idea kategori challenge. Okey. So, sama seperti robotik game challenge. Okay, ideal kategori challenge kita buka kepada senior dan juga junior juga lah. Okay, senior pada berumur 13 hingga 16 tahun dan junior um, berumur daripada 9 hingga 12 tahun. Ni gambar-gambar yang saya sertakan ni adalah gambar-gambar daripada peserta tahun lepas lah. Uh, ni baju tahun lepas kala biru. Tahun ni kita kala merah, desain dia lagi cantik. <laughs> nak promote baju. Kalau rasa nak beli, boleh beli baju ya. Eh. Boleh boleh PM orang okay. uh, apa, person in charge. Okay. boleh Beli baju. Hmm. Ha, nanti nanti boleh bincang pasal nak beli baju. Okay. So untuk requirement, requirement dia adalah setiap peserta yang setiap kumpulan yang menyertai perlu mempunyai Artek Robo Education Set. Okay, saya highlight lagi sekali, robotik set yang digunakan adalah Artek Robo Education Set. Okey, kita tak dapat benarkan jika sekolah nak menggunakan uh, robot set yang lain lah sebab yang ini memang uh, pertandingan yang khas dibuat untuk pengguna Atec Robot Education Set sahaja. Atec Robo eh. Okey, dan perlu perlu ada laptop lah. Okey, perlu ada laptop lah sebab nanti nak program kena pakai laptop kan. Uh, kena pakai studio new software. Okey dan kena ada stable internet. Stable internet ni uh, hanya digunakan capaian internet hanya diperlukan pada hari pertandingan sahaja. Pada uh, apa kerana kita akan menggunakan platform Zoom untuk peserta uh, apa melalui sesi soal jawab bersama dengan juri. Okay, so tema untuk idea challenge kategori Okay, Ah, uh, di tema dia adalah counter measure for infectious disease Ah, uh, Nanti dah boleh mulilah lah, siapa yang nak masuk dah boleh mula buat research Okay, tengok apa yang awak nak buat, apa yang nak hasilkan berdasarkan tema yang diberikan okay. So, kena sediakan uh, untuk selesaikan tugasan ni, kena buat prototype lah Prototype yang berfungsi yang berfungsi dan bergerak dan boleh tunjukkan apa konsep yang awak bawa eh. Okey untuk fee dia untuk yuran adalah dua ratus lima puluh ringgit untuk satu kumpulan. Okey dua ratus lima puluh ringgit untuk satu kumpulan. Sekiranya ada sekolah yang berhasrat untuk membeli set Artek Robo, set Artek Robo ini adalah berharga seribu lapan ratus yang mana kita akan beri sekali dengan syllabus Uh, pembelajaran selama 1 tahun daripada beginner intermediate dan advance Okay so kalau ada sekolah yang nak beli 1800 set boleh maklumkan kepada kami RM1800 untuk satu set boleh maklumkan kepada kami dengan pembelian set pada tahun ini uh, sekolah uh, kita kita akan wave lah registration kira-kira kita dah bagi diskaun sekali so kalau masuk pertandingan idea challenge kategori tak perlu buat pembayaran okey untuk sekolah yang membeli set sahaja Okay. So apa yang akan diterima? Satu kumpulan uh, maksima perlu uh, maksima adalah tiga orang pelajar kalau kurang tak ada masalah dan mesti ada seorang cikgu pembimbing lah okay seorang cikgu pembimbing dan untuk penyertaan idea challenge kategori semua peserta dan guru pembimbing akan menerima baju rasmi URC yang berwarna merah pada tahun ini okay dan juga kita akan berikan, kita akan lakukan workshop eh, bengkel robotik selama 3 jam. Okey, bengkel robotik selama 3 jam bersama dengan bersama peserta yang terlibat sahaja. Okey, bengkel tu bukan bukan bengkel fizikal, ianya adalah bengkel secara atas talian. Sebab masing-masing dah ada robot set masing-masing, jadi kita akan adakan bengkel secara atas talian eh. Okey, so macam tadi saya uh, kongsikan tarikh penting untuk kategori Robotic Game Challenge. Sekarang saya akan kongsi tarikh penting untuk idea challenge kategori. Okey. So sekali lagi saya nak highlight semua perubahan tarikh ini kami akan update di website uh, URC Malaysia okey dekat uh, takeup.com.my bawah tab URC Malaysia pada 21 Mei. Bermula esok dah boleh tengok baliklah. Okay. So, saya akan fokus kepada tarikh baru sahaja untuk pendaftaran. Sama seperti Robotic Game Challenge, kita akan lanjutkan sehingga 15 Jun. Okay. Sehingga 15 Jun pendaftaran akan makan dibuka. Okay. Dan aa, setelah pendaftaran ditutup, pada tarikh 18 Jun kita akan adakan workshop yang saya bagi tahu tadi selama 3 jam workshop 3 jam secara atas talian. Tiada, uh, tiada workshop ganti akan diganti, diberikan sekiranya peserta ataupun sekolah terlepas tarikh dan masa yang ditetapkan lah. Kita tak ada buat ganti, kan. kita buat sekali sahaja. Okay. Dan projek submission. Projek submission adalah pada 14 Julai 2021 sebelum pukul 12 petang. Projek submission tu nanti saya akan terangkan apa yang dimaksudkan dengan projek submission nak kena post robot ke. Ha, kan? Okay. So, dan tarikh pertandingan kita letakkan adalah pada 15 Julai. Tarikh pertandingan 15 Julai secara atas talian melalui platform Zoom. Okay, melalui platform Zoom. Okay, so sama juga macam Robotic Game Challenge untuk Idea Challenge pemenang-pemenang di Malaysia akan dibawa mewakili ke peringkat antarabangsa pada tahun ini pada bulan September. Cuma untuk idea challenge kita belum dapat spesifik tarikh lagi. Bila dia punya tarikh tapi pada bulan September dia tak dia takkan lari jauh lah daripada robotic game challenge. Nanti kita akan update dari semasa ke semasa lah eh. Okay, kita bukan bawa semua eh. Bukan semua yang menyertai terus dapat uh, international punya level. Uh, saya minta maaf sebab Jepun dia tak bagi dia, dia, dia kata hanya pemenang saja yang boleh masuk ke peringkat uh, antarabangsa. Okay. So kita proceed. Okey ini adalah uh, segambaran uh, apa yang kita lakukan tahun lepas secara atas talian kerana macam yang saya terangkan di awal taklimat hanya pada tahun 2019 saja kami berjaya menjalankan uh, URC secara fizikal dan bermula tahun lepas kita jalankan secara atas talian uh, ini inilah uh, ni dia merupakan salah salah seorang bukan mereka adalah pemenang lah pemenang bagi kategori idea challenge yang tadi yang awal tadi so ini pada hari pertandingan okey apa yang kita lakukan saya bukan juri eh walaupun nampak saya tengah bercakap-cakap tu saya hanya di bahagian permulaan sahaja sebelum peserta dipindahkan untuk berjumpa dengan juri Ah, so ini adalah sesi Q&A bersama dengan juri semuanya terpaksa dilakukan secara atas talian Uh, you, uh, apa judge akan uh, bertanya soalan berkenaan dengan projek yang dilakukan berkenaan dengan idea sheets yang di, yang dihantar dan robot yang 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 dibina lah okey okey so ini adalah sedikit gambaran eh okay. so ha Ini adalah elemen-elemen di dalam idea challenge kategori Okey tadi saya dah terangkan yang setelah mendaftar peserta akan diberikan workshop. Workshop ni tak wajib. Okey tak wajib pun untuk hadir dia tak ada markah pun untuk workshop ni. Kalau rasa nak masuk, kita terima untuk masuklah tapi hanya buka untuk peserta yang mendaftar sahaja. Kalau rasa tak tak, tak nak masuk tak ada masalah. Okey ini adalah complimentary item yang kita bagilah. Okay so bahagian kedua adalah bahagian research dan project phase Okay yang mana kita bu uh, buat daripada 15 Jun lah sampai 14 Julai Okay setelah pendaftaran ni tutup untuk peserta untuk uh, apa Selesaikan untuk isikan uh, idea sheets dan juga membuat video recording lah uh, Video recording Okey dan ketiga adalah pada hari pertandingan sendiri yang mana peserta yang menyertai perlu bersedia melalui Zoom okey untuk melakukan sesi soal jawab bersama juri biasanya dia tak lebih 20 minit pun sesi dia dan uh, kita akan keluarkan jadual mengikut kumpulan masing-masing dan perlu masuk mengikut masa yang ditetapkanlah bukan kena tunggu daripada pukul 9 sampai pukul 6 petang macam tu eh. okey so Okay, so ini adalah uh, gambaran. Okay, idea idea sheet sample, Okay, idea sheet uh, daripada projek yang diorang dah lakukan, peserta dah lakukan, kita isikanlah info. So far kita kita masih lagi uh, menunggu uh, the official idea sheet daripada. Minta maaf, minta jangan conteng spin saya. Terima kasih. Kesian orang lain nak tengok tak nampak. Okey, so, terima kasih. kerja sama. Okey, ini so far kita sharekan uh, yang tahun lepas punya sekiranya ada uh, apa official official apa uh, official idea sheets uh, nanti akan dikeluarkan pada 10 Jun daripada uh, penilah, daripada pihak Jepun. So boleh tengok pada website kami so gambaran dia macam ni kena letak gambar gambar robot kena bagi tahu apa tugasan setiap ahli kumpulan apa apa purpose robot tu di di uh, dibuat apa masalah yang dihadapi ketika melakukan robot semua benda ni dekat dalam idea sheets lah dan juga kena masukkan link YouTube so dia punya format dia tak jauh beza pun daripada tahun lepas untuk makluman peserta yang dah masuk tahun lepas eh. Uh, dia tak jauh dia tak jauh beza lah. Eh. Okay, so ini adalah lebih uh, apa uh, penerangan berkenaan dengan video presentation macam yang saya bagi tahu tadi. Okay, peserta yang menyertai kena menghantar idea idea sheets dan juga video presentation. Eh. Video presentation kena upload dekat YouTube. So pastikan semua peserta yang menyertai ada di dalam YouTube tersebut. Okay, kalau pertukaran saat akhir tidak akan dibenarkan lah. Ha, daftar orang lain tiba-tiba dalam video orang lain. Ha. So kita tak dapat benarkan. Okay. So pastikan video video yang dirakam semua Okay, video yang dirakam uh, peserta perlu memakai baju URC lah dengan cikgu-cikgu pun sekali. Ah, ha, punya ada kan? Ah, ha, cikgu pun kena pakai baju URC sekali. Okay, presentation untuk sesi uh, presentation peringkat Malaysia. Okay, peringkat Malaysia kita terima dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris. Uh, dan untuk peringkat antarabangsa kita sedang berbincang lagi lah dengan pihak Jepun ada kata kita boleh bagi translator kalau katakan presentation dijalankan dalam bahasa Malaysia Uh, tapi untuk peringkat Malaysia tak ada masalah, kita terima dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris Okay sama juga dengan idea sheet, tak ada masalah, kita terima dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris Dan fokus untuk video presentation adalah untuk menunjukkan uh, bahawa projek yang dilakukan itu adalah berfungsi selaras dengan apa yang disampaikan uh, di dalam idea sheets lah uh, So dia kata contoh robot ada LED, ada buzzer, dia boleh berkelip bila ada benda kat depan dia berkelip-kelip So dalam video tu kena tunjukkan sama ada dia berkelip-kelip ke tidak. Kalau dalam dalam ID sheet kata bila ada halangan dia berkelip, tiba dalam video dah langgar dah habis jatuh pun. Tak ada apa. Tetap tak, tak, tak lihat macam tu. Okay. So Cikgu pun tidak dibenarkan untuk present lah untuk membuat pembentangan mewakili pelajar. Hanya pelajar sahaja yang boleh present. Jangan risau kalau tak, tak apa bukan bukan pelajar debat ke bukan pelajar yang berbahas ke jangan risau yang itu kita tak ada kita tak ada markah pun untuk itulah sebenarnya. Kita nak fokuskan kepada kita nak bagi peserta kita berani untuk menerangkan apa projek yang dijalankan dan fokus lebih kepada projek tu sendiri bagaimana robot tu terhasil dan menjadilah. Okay. So, nombor tiga, tak ada markah extra yang dibagi untuk video-video yang kita panggil canggih lah, yang hebat, high tech punya. Sebab ini bukan pertandingan video editing. Ah uh, ini adalah pertandingan robotik. Jadi kalau uh, AD canggih-canggih semua tu memang seronoklah juri tengok. Cuma tak ada extra markah eh dekat situ. Okey. So uh, untuk pertandingan ini sama macam tahun lepas hanya untuk barang elektronik hanya boleh menggunakan Artek robo sahaja tak boleh pakai uh, added, added sensor ataupun barang elektronik lain lah Okey, tapi kalau setakat nak tambah props yang menggunakan kertas ataupun plastik semua untuk support projek tu tak ada masalah. Okey. Okey, so nombor empat kena publish video. Okey, video tersebut kena publish dan letak uh, label sebagai URC Malaysia dan nama kumpulan. Okey. Dan link tersebut perlu dimasukkan semula ke dalam uh, idea sheets ya. Eh. Idea sheets dekat bahagian nombor tujuh uh, nanti bila dah ada uh, idea sheets siapa yang mendaftar, kita akan terangkan ketika workshop juga lah Okay. So ini penting pada hari pertandingan. Okay sesi soal jawab bersama dengan juri. Okay. Juri akan memfokuskan soalan yang berkaitan dengan projek peserta sahaja. Kita tak akan tanya soalan cepu mas ataupun soalan am, um, soalan uh, apa pengetahuan am um ke tak ada. Jangan risau. Okay. So uh, pada hari pertandingan akan ada tiga profesional judge yang akan uh, apa akan menjalankan sesi soal jawablah bersama dengan peserta dan peserta kena kena ready lah pada masa yang kita dah bagi tahu supaya judge tak perlu tunggulah kalau lambat kita memang tak akan tunggu kita terpaksa move dengan kumpulan lain lah okay so uh, kita akan bagi uh, pilihan kepada cikgu sama ada nak nak jalankan sesi uh, soal jawab tu melalui Zoom ataupun WhatsApp call video call lah uh, bukan call voice call tapi video call Uh, sebab apa? Sebab kita faham kadang-kadang Zoom ambil internet yang sangat tinggi So kalau refer uh, line dengan WhatsApp tu okey, so kita terima lah Tapi waktu submission, kena pilih lah nak sama ada Zoom ataupun WhatsApp call Okay, so judge boleh memilih untuk uh, kepada siapa yang soalan tu akan diajukan eh? Judge boleh pilih, uh, bukan bila judge tanya soalan, seorang je yang akan jawab ketua je Jawab yang lain tu dua senyap kat belakang, tak eh? So kalau Jack suruh uh, apa siapa uh, peserta A jawab, peserta A lah kena jawab. Peserta B tak boleh jawab. Bagi peserta A jawab dulu. Peserta A dah tak dah tak boleh jawab barulah uh, tanya peserta B tanya. Boleh tak kalau dia nak jawab on behalf? Ya. Okey, macam tu. So, Jack akan tanya soalan sekurang-kurangnya tiga soalan dan guru tidak dibenarkan untuk membantu pelajar. Okey. Uh, kalau ada mana tahu masing-masing mesti ada apa uh, latihan ke skrip ke apa ke kan? Uh, so Kena make sure pelajar tahu sendirilah apa yang projek ni jalankan orang kena marilah ketiga-tiga peserta tu kena tahu in and out Apa projek dia macam mana nak buat macam mana nak bina untuk apa Semua kena tahulah eh Okay so lagi sekali uh, ni yang samalah nak highlight uh, Sebab ada juga yang salah kan Dan uh, apa dia punya title tu lain Jadi lepas tu link kalau tak share kita tak dapat jumpa lah nanti Okay so ini adalah serba sedikit berkenaan dengan idea challenge lah okay. Ah uh, yang ni gambar ni daripada sekolah ni, sekolah Johor. Ah uh, SK Bandar Tangka. Ah uh, so macam yang ni nampak tak props dia. Ah uh, props tu kalau pakai props biasa biasa uh, biasa biasa maksud saya dia yang bukan elektronik tak ada masalah. Ah uh, boleh je untuk dia supportkan apa uh, jalan penceritaan dia kan. So tak ada masalah. So ini adalah core komponen untuk idea challenge kategori originality kita ada bagi 20%. Okey, ah uh, inovasi uh, 30%. A project idea workable Maksudnya dia betul-betul Menjadi dan Betul, -betul Orang kata uh, In real life Benda tu Betul-betul uh, Boleh ke tidak uh, Okay So uh, Presentation Okay Ada ada 30% Dan overall dia adalah 100 lah Okay so Submission idea sheets Yang perlu dilakukan Pada 14 Julai Sebelum pukul 12 tengah hari Akan di perlu dilakukan Melalui Google form Okay Melalui Google form Kena attach lah Idea sheet tersebut okay kalau ada sebarang pertanyaan jangan risau nanti kalau katakan lepas webinar ni tak clear boleh contact semula person in charge mengikut negeri masing-masing ah -masing. uh, saya faham kadang-kadang ada cikgu yang dah mudah berurusan dengan orang lain tapi sila sila, sila follow kepada negeri-negeri yang ditetapkan eh kita ada juga letak informasi ni dekat website kita Okay, sila sila rujuk pada PIC PIC negeri masing-masing Okay, so saya nak highlight lagi sekali sebab ramai eh uh, cikgu ataupun ibu bapa yang menghadapi masalah ataupun kesukaran nak tengok information URC Malaysia 2021. Okey, boleh pergi kepada website kami. Okey www. www.tekap.com.my dan dekat situ kalau pakai phone, kalau pakai phone dekat atas ni dia akan ada type 3, tiga garis. Tekan pada tiga garis tu dan dia akan keluar type URC Malaysia. Tekan pada URC Malaysia dan di situlah informasi berkenaan semua uh, per URC Malaysia lah kategori, dua-dua kategori tersebut. Borang pendaftaran semua ada di situ. Kalau masih tak jumpa pun tak ada masalah. Nak contact uh, person in-charge kami pun tak uh, boleh. Di, di sangat dialu-alukan boleh contact melalui WhatsApp ataupun call. Nak telegram pun tak ada masalah. Okay, so ini adalah uh, uh, penelitian sedikit berkenaan URC Malaysia 2021 Okey, 2021 berkenaan dengan uh, Robotik Robotic Game Challenge dan juga Idea Challenge. Okey, so saya dah habiskan saya punya taklimat lah. Saya harap clear berkenaan dengan penerangan ni. So sekarang kita akan pergi kepada sesi uh, soal dan jawab. Okey, so kalau ada apa-apa soalan. Okey. hormunikasi kategori saya rasa saya dah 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 jawab tadi kan a uh, hormunikasi kategori a uh, okey untuk pendaftaran semua boleh boleh a uh, boleh minta kepada PIC kami ataupun rujuk kepada uh, surat yang cikgu-cikgu ada terima uh, melalui sekolah masing-masing dekat website kami www.tekap.com.my dekat situ ada walaupun saya try saya tunjuk eh mm saya buka Okay, saya share screen balik. Kaki dah, nama, nama pula. Ah www. Okay. So kalau buka pakai komputer akan nampak tab ni. Tapi kalau buka pakai smartphone, dia akan jadi kecil ya kat atas tu untuk tekan. So kalau kalau tengok dekat uh, front page ni memang tak nampak. sebab yang ni kita adalah intro tentang apa yang kita buat, apa yang kita ada. Jadi kena tekan pada URC Malaysia di sini. Okay. Ha, sini adalah information berkenaan Universal Robotic Challenge Malaysia lah. Ha, so dekat sini ada kalau terus dah dah faham semua hari ni nak terus daftar boleh tekan untuk terus daftar. Kalau nak rujuk balik semua information yang ada boleh tekan kat sini nak kategori mana. Katakan ID Challenge. Tekan dia akan terus bawa ke bahagian ID Challenge. Kalau tak nak tekan pun tak apa. Bolehlah scroll daripada atas sampai ke bawah. Sama juga dengan Robotic Game Challenge. Kalau nak tekan find out more. Ha, boleh nampak semua information tu dekat sini. Ha, ini kita punya feedback lah. Robotic Game Challenge daripada tahun lepas. Alhamdulillah ramai yang suka. Ramai yang suruh buat lagi. So kita dengar dan kita buat dan kita bawa sampai peringkat antarabangsa. Artik Jepun sendiri ambil go take up ni untuk bawa ke peringkat antarabangsa lah untuk dijalankan. Okay. So ini saya harap semua orang clear berkenaan dengan website kita dan tak ada masalah untuk jumpa lah lepas ni. Okay. So, saya tengok lagi eh. Apa lagi? Okay, so saya menjawab eh untuk soalan bagaimana untuk mendaftar. Okay. Wah, untuk pertandingan tadi saya rasa saya dah jawab hanya robotik game challenge sahaja virtual. Okay, untuk idea challenge kena menggunakan set robotik. Okay. So, ada lagi. Ada lagi tu soalan yang tak terjawab? Last kali. Okay. Okay, so untuk uh, uh, untuk soalan Dewi berkenaan dengan score for individual kan? Okay, so untuk yang itu kita share di dalam rules and regulation yang mana kita uh, kita akan beri kepada peserta uh, pada yang mendaftar sahaja yang bermula pada 1 Jun. Dekat situ kita ada sediakan bagaimana uh, apa uh, pemarkahan dikira uh, berdasarkan task yang dilakukan oleh pelajar. Uh. So sebab kalau saya nak terangkan sekarang ni pun dia terlalu terlalu banyak dan semua pun tak tak ada go take up tu sendiri so takkan takkan boleh nampak dan tak faham. Jadi bila dah boleh access, bila dah boleh dapat access, dah boleh masuk baru boleh faham macam mana kita punya pemakaian tu dikira Bagaimana nak daftar? Boleh daftar dekat website kita. boleh daftar bagi website kita. Okey, so saya terangkan sikit. dari segi form pendaftaran kita, kita buka Ibu bapa ke ataupun guru guru ke nak daftar, kita punya form kita buka secara atas talian. Bila nak mendaftar kita akan tanya, Okey, nak mendaftar mendaftar anda guardian permission ataupun uh, with uh, teacher in charge. Kalau uh, ada cikgu in charge yang akan jaga yang akan tolong monitor, tolong klik kepada uh, with teacher in charge lah register anda teacher in charge. Kalau katakan cikgu kata dekat ibu bapa daftar sendiri cikgu tak nak terlibat ibu bapa kena monitor sendiri boleh tekan kepada mission dari situ kita akan minta informasi ibu bapa Ah, so kita tak akan kacau cikgu lah sebab informasi ibu bapa je yang akan diterima kalau letak teacher in charge kita akan minta informasi cikgu dekat dalam form tu lah ah, informasi cikgu untuk apa-apa info macam saya bagi tahu kita akan bagi tahu pada peserta dan guru. Kalau data ada ibu bapa kita akan hantar kepada peserta dan ibu bapa. Cikgu tak dapat informasi lah. Okey. Okey, thank you Dewi. <laughs> Okey, boleh ke buat nak anu so, saya dah menjawab ya yeah, soalan ada apa-apa lagi ke soalan yang yang belum terjawab. So hmm. kalau katakan rasa uh, segan nak tanya hari ni, uh, boleh je hubungi pihak kami bila-bila uh, masa bila-bila available kita akan kita akan jawab lah kita akan cuba yang terbaik untuk jawab okay. uh, kalau ada sebarang soalan boleh sahaja tanya ya ada yang tanya ke? tak ada Salah tak lagi okay. alright jadi uh, kepada kepada cikgu-cikgu ibu -cikgu, apa yang join hari ni tak saya nak minta tolong memandangkan dah tak ada dah tak ada soalan dah sebelum kita berakhir boleh tak saya nak minta untuk on on camera untuk kita tangkap gambar. Uh, so saya nak masuk uh, nak nak masuk juga ni nanti dalam dalam report saya. Tapi sekarang ni semua nampak nama je. Boleh ke? Kalau tak boleh tak apa. Saya saya akan tunggu saya akan tunggu dalam 5 uh, 5 saat macam tu. Kalau siapa yang buka tak ada. Okey. Tu so, betul ya. Dah tak ada apa-apa soalan lagi dah. Okey, kalau ada apa-apa soalan boleh rujuk pada peserincas. Okey. So, terima kasih banyak-banyak. Eh, ada. Oh, okey. Tema untuk game challenge. Okey, tema untuk game challenge adalah berkenaan dengan infectious disease response team. Ah, ha, dia berkaitan dengan disease lah juga uh, infectious disease response team boleh tengok uh, kepada website kami untuk untuk dapatkan informasi juga lah. Uh, okay. Boleh dapat uh, tengok dekat website. So, saya masukkan dekat sini lah website. Okey, Terima kasih Cikgu Raimi <laughs> okay. so macam tu sampai di sini sahaja. Terima kasih atas masa yang diberikan dan atas sokongan yang diberikan untuk menyertai taklimat ini so harap kita akan jumpa lagi lah ha. Ah, welcome Cikgu, Syah, Cikgu Hakimah okay, thank you Myra okay, terima kasih hmm. ok tak mau mana semua pun dah ada keluar tak apalah kita batalkan jelas hasrat lah nak ambil gambar tu. <laughs> semua orang sibuk ni saya tahu. <laughs> Okey. Terima kasih. Welcome, welcome Cikgu Bat. Okay, welcome Ong, Mr. Ong. Welcome Kavita. Saya tak boleh. Apa maksudnya? Okay, terima kasih Cikgu Yogesh. Okay, terima kasih. Hai hey, Sarah. Maaflah, ada yang saya saya tahu Cikgu, ada yang saya tak tahu. Kalau saya tak panggil Cikgu, minta maaf. Ah, terima kasih. Terima kasih cikgu. Cikgu ah cikgu Lihang kan. Eh? ah betul betul. Ha. Ah. Eh, terima kasih Fawaz. Fawaz join PSK kan hari tu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Oh ada yang buka gambar lah nak tangkap lah gambar. Okey. SK tunggu. Okey satu dua tiga. Okey. Ye yeah, dapat juga gambar. Oh. <laughs> Okey, terima kasih. Kita akhirnya Saya akan keluar. Bye.